Assalamualaikum dan selamat datang guys. Video terbaru aku kata esok-esok pun takkan lari ikan kan, insyaAllah. Mana duduk ni? Kita duduk sini dulu. Sauk nak letak mana sauk? Sauk aku terbeli kat Shopee kecil pula lah. Ilallah. So kita balun sajalah kan. Okay, tak sini dulu. Betul ke? Sini. Okay. Hari ni aku try buat, tadi tengah hari aku try buat SS hook single fascia. Sebab semalam aku, bagi aku dia hanya ketuk, ketuk pada jig. Hari ni kita cubalah. Bismillahirrahmanirrahim. Hai. Lucuk ke? Ada. Comel. Comel. Walaupun dia comel, dia tetap ikan lemah. Full hook. Giti ni. Betul JT. Tiba-tiba Menamik. Kalau boleh. Alhamdulillah. Semulut. Cek leader kena buat balik leader. Bulu bang. Semulut. Ses kilo dia tu. Strike ke? Strike. Ada. Halus.
mengucapkan selamat. Alhamdulillah. Okay. Aku tak boleh ikat apa ni. Asau. Ke hook. Ni apa? For hook. Sebab main line. Aish. Kalau for hook pun besar. Allah. Ha. Ah, for hook. Terpaksa guna teknik terlarang. Sebab ada orang tempah ikan kan.